macam kita ni, macam saya bercakap, sebab kita ni fighter, jadi kita ni ahli sukan. Jadi saya bercakap sebagai ahli sukan. Sukanlah kalau kita ni modal, jadi saya modal, saya cakap bahawasanya kita menyahut mana-mana cabaran. Kalau dia fighter, jadi kita berlawan lah, mengikut tempat ke ataupun kita buat event ke. Kami cabar anda, jika anda betul datang ke tempat kami, kita challenge. Jangan cabar Datuk Sri Jamal. Ya, betul. Jangan cabar Datuk Sri Jamal. Cabar kami. Kalau benar anda fighter, datang ke tempat kami. Berapa kilo, berapa berat? Yang kecil. Selepas 5 rakan didakwa atas pertuduhan rompak berkumpulan terhadap peniaga emas awal bulan ini, 2 lagi lelaki turut didakwa terhadap pertuduhan sama di Mahkamah Sesyen Petaling Jaya. Tertuduh Muhammad Fuad Mat Isa dan Mus Zafaizan Muhammad Zawau. Sebab kita pun banyak fighter-fighter ni, mungkin adik-adik yang mana ada atau abang-abang yang mungkin dalam masyarakat mana-mana aliran. Jadi mungkin saya dan juga rakan seperjuangan saya akan mengadakan perlawanan seterusnya. Jangan cabar itu, jangan cabar kami. Kita orang Melayu, kita sihatlah secara sihat. Ini yang dipanggil gelanggang. Bukan secara di luar sana kan. Dekat luar sana tak ada. Kita mengikut undang-undang. Mereka dituduh merompak wang tunai RM1.6 juta dan 4 kilogram jongkong emas bernilai RM400,000 milik Abdul Ahmad Muhammad, 26 tahun. Kesemua tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu dengan menggunakan sebatang kayu dan rotan di nombor 6 Jalan PPRT 2 Kampung Bukit Lancung, Putra Heights pada 10.45 malam 23 Disember tahun lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 395 Kanun Kesiksaan dan boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. FF Muatai kita ni untuk berlawan lah. Jadi kalau macam saya cakap tadi, kalau you fighter pergi berlawan dengan orang yang duduk meniaga kedai Tom Yam, ada lain. Fighter kena berlawan dengan fighter. Jadi pada saya jadi dia itu merujuk kepada siapa-siapa ke ataupun Abang Kucing Inggeris? You lose.